Kembali lagi bersama saya di channel Olga J. Martin, dan selamat datang kepada yang baru memasuki di channel ini. Kali ini saya akan berkongsi satu cerita legenda, yaitu Watu Papakang atau Watu Turu Papakang, di mana Watu yang bermaksud batu, Turu adalah nomor 7 dan Papakang berasal dari istilah papak yang bermaksud pukul. Watu Papakang ia merujuk kepada alat merupakan batu yang dipakai oleh kaum Dayak Dusun pada zaman dahulu kala dan untuk memukul kulit kayu ketika membuat pakaian. Batu Papakang juga adalah sejenis batu apabila dipukul dengan cara yang tertentu ke atas sejenis batu lain akan mengeluarkan satu bunyi yang sedap didengar, beralun, berirama, dan agak luar biasa. Dalam cerita legenda, Papakang merupakan cerita epik di mana terdapat 7 bersaudara di Nunuk Ragang yang berpisah dan berhijrah ke daerah-daerah seluruh Sabah. Kerana rindu dengan abang-abangnya, anak bungsu dari 7 adik-beradik itu menjalankan inisiatif untuk berjumpa kembali dengan 6 abang-abangnya yang lain untuk menyatukan 7 keping batu Papakang tersebut. Ceritanya bermula di sini. Pada zaman dahulu kala, ada 7 orang adik-beradik yang membesar menjadi pahlawan hebat dan gagah berani yang tinggal di kawasan penempatan Nunuk Ragang. Pada suatu hari, sewaktu mereka berenang di Sungai Liwogu, mereka ternampak satu objek yang bersinar di dasar sungai tersebut. Abang yang sulung dengan segera menyelam untuk mencoba mengambil objek bersinar itu, tetapi tidak berjaya. Abang kedua turut menyelam untuk mendapatkan objek bersinar itu, tetapi gagal juga. Begitulah seterusnya dari abang-abang ketiga. Abang keempat, abang kelima, dan abang yang keenam coba menyelam dan berusaha mengambil objek bersinar itu, tetapi semuanya gagal. Akhirnya, adik bungsu mereka yang ketujuh dengan usaha dan azam yang tinggi berjaya mendapatkan objek bersinar itu dan membawanya ke permukaan sungai. Apabila batu bersinar ganjil ini diperiksa dan dihalusi, mereka dapati bahwa batu ajaib tersebut adalah sejenis batu panjang setebal pergelangan tangan, bulat, halus, berwarna hitam, dan mempunyai beberapa garisan di permukaan batu tersebut. Daya tarikan, keunikan, dan keganjilan batu ajaib itu membuat 7 orang adik-beradik tadi masing-masing ingin memiliki batu ganjil kerana beranggapan bahwa batu ganjil itu mungkin mempunyai kuasa gaib dan luar biasa. Mereka 7 adik-beradik bertengkar serta bergaduh sesama sendiri. Pertengkaran dan pergaduhan adik-beradik disebabkan batu ganjil yang ajaib serta luar biasa itu dihentikan serta-merta oleh bapa mereka yang datang setelah mendapat tahu anak-anaknya tengah bergaduh. Untuk meleraikan serta mengelakkan dari 7 orang adik-beradik yang terkenal dengan kehebatan dan kegagahan mereka ini dari terus bergaduh, bertengkar, dan bakal menimpa bencana, maka bapa 7 orang adik-beradik ini membuat keputusan merampas batu ganjil tersebut dari salah seorang anak beliau, lalu menghempaskan batu ganjil dan ajaib tersebut ke tanah sehingga pecah berbelah dua. Seterusnya bapa 7 orang adik-beradik ini dengan tegas mengambil sejenis batu lain dan memukul batu ganjil tadi sehingga pecah menjadi 7 bahagian. Beliau mengambil 7 pecahan batu tadi dan memanggil anak-anaknya sambil memberikan setiap seorang anaknya satu pecahan sambil berkata, jika pada suatu hari apabila mereka mengembara serta berpisah membawa arah tujuan hidup masing-masing, mereka mesti menyimpan batu tadi sebagai kenangan.
Batu-batu ganjil itu juga jika dikumpul dan dikeluarkan pada suatu hari di masa hadapan bakal membuktikan bahwa mereka sebenarnya adalah dari satu rumpun keluarga yang mempunyai hubungan kekeluargaan antara sesama sendiri. Batu-batu ganjil ini dikenali sebagai batu atau watu papakang. Bapa 7 orang adik-beradik ini juga dengan penuh kasih sayang membuat 7 tajau besar yang dinamakan tagamant dan memberikan tajau itu kepada setiap seorang anak beliau. Tajau tersebut diperbuat daripada sejenis tanah liat yang diambil dari kampung Binton, Ranau. 7 orang adik-beradik tadi akhirnya berpisah dan membawa pengikut mereka masing-masing ke utara, timur, barat, dan selatan Borneo Utara. Secara tradisi, papakang merupakan peralatan kaum dusun kuno ketika membuat baju. Maka tidak menghairankan banyak artefak ini yang dijumpai di merata tempat di Borneo. Misalnya di Nunuk Ragang, Ranau, Keningau, Tambunan, Tenem, Semporna, bahkan sejauh Kalimantan Tengah di tanah dusun di Kalimantan. Kaum Dayak dusun masih wujud pada hari ini di Kalimantan, tetapi mereka kini masuk dalam kelompok Dayak Barito dan berbahasa dialek Barito. Kemungkinan karena telah berkawin campur dengan Dayak Barito di sana. Terdapat batu papakang telah dijumpai di kawasan Kalimantan Tengah, di desa yang disebut Ampa, di mana ia kemungkinan bukti adanya kaum Dayak dusun dari Sabah yang berhijrah ke Kalimantan ratusan tahun dahulu. Dan ada juga papakang yang dijumpai di Bukit Tengkorak Sempurna. Menurut Museum Sabah telah berusia 600 tahun. Membuktikan terdapat kaum dusunik di kawasan Sempurna 600 tahun dahulu. Terdapat pendapat mengatakan kemungkinan suku Idan telah membawa papakang tersebut ke Sempurna 600 tahun lalu, di mana mereka memperoleh papakang tersebut dari saudara mereka dari suku kaum dusun Sukang dari Telupit. Kesimpulannya, batu papakang merupakan tanda asal-usul suku-suku dusunik dan juga suku-suku Paitanik, di mana hampir semua mereka berasal dari Nunuk Ragang. Ketika mereka berhijrah dan berkembang banyak, batu papakan mereka juga semakin banyak. Di mana mereka berada, mereka akan membawa watu papakang mereka. Akan tetapi hanya ada 7 watu papakang yang asli yang diukir dengan ukiran khas. Tidak diketahui siapakah pemegang 7 watu papakang asli tersebut ke hari ini. Watu papakang adalah sejenis batu yang dibuat dan digunakan pakai oleh penduduk asal Nunuk Ragang. Setiap kisah legenda mempunyai versi masing-masing. Maka inilah salah satu lagi versi watu papakang dan 7 orang adik-beradik Nunuk Ragang yang diturunkan ceritanya dari turun-temurun.